Assalamualaikum Tun. Selamat, Selamat kembali bersiaran Tun. Dah dua minggu kita laps pasal Tun tak ada sini. You went off to Jepun Tun. Yeah. Tun pergi lama juga kali ni. Uh, Tun, uh, talking about Jepun lah uh, Tun. Tun ni asyik pergi Jepun ni. Orang oh, kata tiap kali Jepun ada Nikkei punya conference, you will be there. From what I gathered, ini uh, apa ni uh, Nikkei conference kali ke-30. Tun hadir 26 times. Maknanya, orang kata hayat dapat tu hayat Nikkei tu sama panjang dengan tun punya attendance tuan. What, what is so interesting about Nikkei ni tuan, yang tuan duk pergi ni tuan? Ya, yeah, Nikkei ni dia tu tapuk uh, dia, dia, dia punya theme dia cuma the future of Asia. Uh, kita tak bincang perkara lain, kita bincang perkara the future of Asia, masa depan Asia. Dan saya bagi pendapat saya. Dan mereka uh, entah. Mereka <laughs> minta saya hadir tiap-tiap kali mereka ada uh, forum ini. Banyak orang datang, Kuan Yu datang, datang tapi Kuan Yu dah meninggal. Tidak perlu, saya ingat dia pun tiap-tiap tahun juga. Dan saya dijemput tiap-tiap tahun untuk memberi pendapat berkenaan dengan situasi sekarang. Apa dia masa depan Asia? Jadi masa depan Asia ini berkait dengan masa depan dunia. Jadi dia nak tahu juga apa pendapat saya berkenaan dengan keadaan dunia sekarang. Jadi saya bagilah pendapat saya betul tak betul dan tu kita pulang betul lah. Tuan orang timbang lah. <laughs> Tapi tu selain daripada Nikin itu, tu ada orang kata uh, faction lah. Ada satu apa ni, rasa suka pada Jepun ni i mean based on yeah. tun punya dasar pandang ke timur apa semua uh, i mean tun dah banyak kali cakap tapi for kita punya podcast ni audio mungkin tun nak cerita pasal apa tun uh, banyak komen dulu masa bila tun cakap pasal dasar pandang ke timur orang kata uh, dulu Jepun ni masa perang kejam dengan kita pasal apa yeah, kita nak yeah. hormat dia yeah. so can can you see the transition macam mana tun punya transition daripada Jepun masa perang dengan Jepun maju and everything ni tu. Ya, kita perlu ambil iktibar daripada sejarah. Tetapi takkanlah sampai berpuluh tahun, beratus tahun kita duk kira perang dulu. Sebab perang dulu, maka kita tak boleh berbaik-baik. Bagi saya, itu berlaku pada satu masa. Dan kita tidak boleh diikat dengan apa yang terjadi dahulu. Uh, saya pergi ke Jepun. Saya dapati model mereka ni cukup baik. Saya berpendapat kalau kita guna model Jepun ini, kita juga boleh maju. Jadi nak uh, tolak Jepun kerana dulu kita berperang dengan dia bukan kita Betapa. berperang dengan dia tapi dia uh, uh, apa nama <laughs> melanggar negara kita. Tapi itu perkara yang jadi dahulu. Dan saya dapati bukan saja Malaysia, negara lain pun mereka berpendapat bahawa ada baiknya kalau mereka guna Jepun sebagai contoh. Walaupun kita yang menyebutkan tentang Louis east, pandang ke timur. Mereka juga pandang ke timur tapi tak panggil nama pandang ke timur lah. Tapi mereka saya ada jiran-jiran kita yang menghantar sehingga 200 ribu penuntut ke Jepun kerana mereka ingin uh, guna uh, pengalaman Jepun itu untuk pembangunan negara mereka. Jadi Luke East ni bukan Malaysia saja. Seluruh uh, apa nama Southeast Asia. Yeah. South Asia dan negara yang bukan daripada East Asia pun sekarang hmm. memang mereka look east. Yeah. ni, Jepun ni Tun, bila kita lihat dia, kita dulu yang, ialah saya dengar daripada cerita mak bapak saya yang apa ni, Jepun ni is very warlike. Dia pendek tapi dia ni kecam, dia garang. Your experience dengan orang Jepun post-war, I mean, ya yeah, kita tak terikat tapi Are they different character-wise? Cara mereka bergaul? Uh, how do you find them? Untuk orang sebagai manusia, orang kata. Ya, yeah. yeah, mereka nampak bengis dalam masa, masa perang. Dalam masa perang, semua orang bengis. Tapi sebenarnya orang Jepun, mereka mempunyai adat yang cukup baik. Mereka tak mudah berkelahi. Mereka cuba untuk Uh, saya, saya lihat satu kejadian, dua kereta uh, bertemu. Driver keluar, cakap apa-apa, tak tahulah. Lepas itu, kedua-duanya tunduk, masuk dalam kereta, jalan pergi macam tak ada apa jadi. Ya, uh, kita kalau nak maki marah <silence> dia. pasal apa bawa kita tak betul dan, <silence> dan dan sebagainya. Jadi mereka mempunyai adat resam yang cukup baik. Uh, terutama seperti saya selalu tekankan, perasaan malu tu kuat di kalangan orang Jepun. Kalau dia buat sesuatu yang tak baik, dia berasa malu dan dia kadang-kadang malu sampai bunuh diri. Malu tak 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 boleh nak tengok orang dah. Jadi sekarang ni kalau dia buat apa pun dia nak yang yang terbaik mungkin supaya tak ada orang uh, menghinakan uh, hasil dia. Uh, dia nak orang uh, pandang tinggi kepada hasil kerja-kerja yang dibuat oleh mereka. Itu yang kita dengar cerita bila kalau dia punya apa ni, uh, train lambat satu minit, dia punya whole apa, team yang jaga apa, jaga stesen tu keluar pergi tunduk. Yeah. Minta maaf dengan passenger soalnya. Ya. Itu sikap yang kita, I think, which is like. Itu, kan? itu tabiaan mereka. Yeah, yeah. bila saya sampai ke ke hotel, sambutan cukup besar. Bila saya nak balik, semua orang keluar beratur untuk uh, uh, kata goodbye uh, selamat selamat tinggal kepada saya. Ha uh, <laughs> itu di di negara lain tak pernah tak pernah berlaku. Right. Adat dia lain tu dia. Ya? Tun tapi tun semasa uh, tun jumpa dengan uh, orang kata pentadbir-pentadbir Nike sebelum tun start conference tu so, saya lihat ada video. Tun cakap This may be my last uh, Nikkei conference bila tun cakap tu orang tertanya-tanya uh, why kenapa tun sebutkan perkara itu nah, saya dah umur dah lebih uh, saya tahun depan saya kalau masih ada umur lebih daripada satu tahun saya ingat mungkin pada masa itu saya tak ada tak ada riang nak nak nah, apa ambil bahagian dalam uh, apa nama forum macam itu nak terbang pergi ke Jepun uh, kena tujuh jam nak sam sampai, sampai ke Jepun uh, jadi saya uh, minta maaf lah saya tak boleh dia dia tiap-tiap tahun dia panggil saya pergi tapi Tun kalau katalah Tun masih lagi sihat macam sekarang tahun depan Tun. Ha, Tun masih lagi jaga kesihatan Tun macam sekarang. Kalau dia panggil Tun pergi lah Tun. Ya, kalau dia panggil kalau saya sihat tak ada masalah saya pergilah. Tapi saya fikir tahun depan saya lebih daripada 100 tahun kalau masih ada. Jadi uh, sukar sikit kot. Mereka lemah sikit kot tak, tak patut kita doa yang tun insyaallah tun masih kuat lagi tahun depan lagi tun dan tun hadir bagi pandangan daripada orang sebagai orang Malaysia orang Melayu tun pemimpin kita tun kita nak ada suara orang Melayu on the, water, the world stage ini tu. And you have been doing that for us tu. Anyway Tun semasa di sana juga Tun saya saya terbaca dan saya lihat uh, Profesor Yunus, the apa ni, interim leader untuk Bangladesh berjumpa dengan Tun on the sidelines. Uh, apa, yang dia, dia jumpa Tun Saya baca lah sikit, sikit tapi what is it yang yeah. dia bincang tu? Saya cuma dia nak cerita apa yang berlaku di Uh, di Bangladesh saja uh, saya dulu semasa dia dimasuk dalam tahanan saya tulis surat kepada Syahril Sinan uh, uh, so lepas bebas dia lah tapi uh, dia dengan saya berkenalan dah lama lama cukup lama dan saya menghargai uh, jasa dia dan kita cuba di Malaysia juga kita cuba amalkan cara-cara dia menolong uh, orang miskin dan dia amat berjaya di Bangladesh dan kita berpendapat bahawa kalau kita amalkan cara dia kita juga akan akan berjaya jadi saya pun uh, selalunya ucap terima kasih kepada dia dan uh, bila dia sedar saya ada sama di Jepun uh, dia kata nak jumpa dengan saya saya jumpa lah of course of course dia, dia dengan dia punya apa micro financing dia ya, Tun yang dia punya uh, Profesor Yunus ni punya itu Grameen Bank dia yeah, that was quite apa ni dia menang Nobel Prize ya, yeah, for that kan tu yeah. anyway Tun, okay Tun saya dah habis pasal yang Niki ni Tun. sekarang saya nak cakap pasal another international issue Tun. Uh, yang agak yang very contemporary baru hari ini saya dengar uh, pasal US sudah menarik keluar diplomat-diplomatnya ataupun non-essential uh, staff dia daripada kedutaan dia terutamanya yang first one di sini Iraq dan beberapa-beberapa negeri-negeri Arab di sekitar itu uh, apa ni asasnya kata mereka kerana mereka risau akan Berlaku satu escalation dari segi hubungan antara ataupun uh, apa ni tindakan daripada Israel terhadap Iran. Uh, so uh, tun tahu benda ini dah banyak kali berlaku di dunia. Macam mana pandangan tun tentang uh, is latest uh, ni? Dia seperti uh, antara Rusia dengan uh, Ukraine juga. Mereka tak terlibat tetapi mereka membantu dengan wang dan senjata. Saya berpendapat bahawa walaupun uh, mereka tarik uh, keluar anggota mereka jadi mereka tak terdedah tapi saya yakin kalau Israel serang Iran uh, Amerika akan bekal Israel dengan senjata dengan duit dengan semua yang yang boleh untuk hancurkan uh, Iran dan Amerika akan beri sokongan 100% kepada Israel. Israel sendiri tak kuat. Israel jadi kuat kerana Amerika dan inilah yang akan dilakukan. Bagi Amerika, orang Amerika tak terbunuh dalam perang. Tetapi senjata Amerika akan bunuh orang Iran. Jangan fikir kata dia tarik diri ini kalau jadi peperangan antara Israel dengan Iran, dia tak buat apa-apa. Dia akan lakukan. Seperti mana dia lakukan di Gaza juga. Di Gaza dia sokong pembunuhan beramai-ramai orang Gaza oleh Israel. Amerika bagi senjata, bagi duit kepada Israel. ...tak kata itu hutang atau pinjaman. Dengan uh, dengan Ukraine, dia kata itu hutang, pinjaman, kena bayar balik. Tapi dengan Israel, Israel buatlah apa kan. Dan Israel ada kuasa nuklear. Dia nak supaya Israel guna uh, senjata yang canggih mungkin juga sen senjata nuklear untuk hancurkan Iran tapi orang Amerika uh, cuma bantu dengan duit. Yeah, Ini yeah. cakap Amerika yeah, lah. Yeah, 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 I think Tun punya pandangan tu saya rasa amat jelas kerana masa uh, apa ni ada Security Council baru ni uh, bila orang semua negara lain semua setuju supaya ceasefire dan bagi hantar bantuan pada apa tu yang apa ni yang veto was America seorang malahan dia punya allies di apa ni di Europe pun semua pun tak dah tak setuju kata tapi dia masih tetap sokong Israel tu. Ya. Hmm. Ya. Yeah. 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 Saya pernah kata Israel ni dia menggunakan proksi dia. Jadi proksi dia Amerika sebenarnya yang berperang membunuh orang Gaza ialah Amerika. Dengan duit Amerika, dengan senjata Amerika, Israel boleh bunuh. Tanpa sokongan Amerika Israel boleh uh, rosakkan Gaza tapi taklah begitu lama ini hari-hari bunuh uh, 100 orang ha, dan uh, bila semua dunia tolak uh, apa nama tindakan Israel cuma Amerika saja yang sokong yang sokong bermakna Amerika lah yang membunuh dan melakukan genosid terhadap orang Gaza. Yeah, correct tuan. betul. Apa ni Tun? Uh, sekarang ni uh, timbul isu pasal Israel dengan Iran ni adalah kerana uh, orang kata apa ni perbincangan mengenai senjata nuklear Iran antara dengan Amerika katanya akan collapse tak akan tak akan capai apa-apa. So cara orang kata link antara the talk tu dengan Israel nak serang ni nampak macam satu is is being planned tu ya. Don't, don't, you think so tu? Huh? Saya teringat masa apa Yugoslavia serang Bosnia. Orang Slavik. Orang Slavik ni mereka mempunyai senjata semua jenis senjata dan dunia diberitahu jangan bekal Bosnia dengan senjata supaya kurang pembunuhan jadi nak bunuh bunuh orang, sen, orang Bosnia saja jadi ini satu dasar Eropah uh, boleh bunuh orang Bosnia. Tapi jangan bosnya balai-balik dengan dengan aa, membunuh orang Slavik. Jadi ini sekarang ini pun macam itu juga. Israel boleh bunuh Iran, tapi jangan bagi Iran ada nuclear power. Aa, sebab itu mereka huja, berhujah aa, Iran tidak boleh ada nuclear power. Kenapa tidak? K kalau tak tak boleh Israel pun jangan jangan bagi tapi kalau kita bagi kepada satu pihak tak bagi kepada pihak yang lain berasa ter terancamlah pihak itu jadi tujuan mereka satu saja Aa, nak bagi Israel kalau berperang dengan Iran Israel boleh bunuh ni orang Iran orang Iran tak boleh bunuh orang Israel ya, ya. Dia ni, dia punya apa ni, uh, what di call that, dasar dia tu betul-betul bercanggah dengan dulu masa asalnya bila kita cakap pasal nuklear deterrent punya uh, policies dulu lah. Uh, pasal apa mereka buat apa ni, banyak apa ni senjata supaya orang lain pun takut nak perang. Masing-masing ada senjata nuklear. Tapi bila tiba Iran dengan Israel, biar satu je ada senjata nuklear. Uh, Iran tak boleh, biar... Orang kata, mati katak lah orang kata kalau kena macam tu, Dia bantai kot suka. So, Tun, this thing Tun, escalation ni Tun, tidakkah ini membimbangkan Tun? Sekali lagi bila benda macam ini, orang kata, kelihatan. Saya kuatir ada usaha-usaha untuk mencetuskan Perang Dunia Ketiga. Sekarang ini UK umpamanya sudah uh, uh, adakan... Uh, kilang senjata lima kilang senjata yang baru dan akan membina 12 attack submarine. Jadi mereka sudah uh, sedia bersedia untuk berperang. Uh, saya masih ingat pada tahun 19 30, uh, 29, 30, 31 Masa itu cerita-cerita nak ada perang memang ada Uh, itu tindakan Jerman macam ini, tindakan British macam ini. Mereka eh, akhirnya akan berperang. Kerana orang Eropah, bagi mereka perang adalah satu cara untuk menyelesaikan masalah. Tetapi mereka juga sedar perang tidak selesaikan masalah. Wow, sebab itu mereka mencadangkan United Nations untuk... To put an end to the war, tapi mereka buat United Nation bagi kepada diri mereka veto power. Uh, itu bukan United Nation. Itu adalah satu dictatorship of the powerful United nations. Yeah. Tapi tuan, bila kita lihat tuan, Iran ni, I mean again, macam tuan pointed out lah, dia ni dapat keberanian atau kekuatan kerana being backed by by America. Tapi di masa yang sama tu kita lihat seluruh dunia uh, pelajar-pelajar, anak-anak muda apa semua bangun di universiti-universiti menentang kekejaman yang berlaku dan juga di Amerika uh, orang kata student, tapi kelihatan tidak cukup tu ya, untuk menyekat this war mongers ni orang kata, uh, orang yang this hawkish punya apa ni pemimpin-pemimpin <laughs> ni daripada terus melakukan itu. so apa harapan kita tu, macam mana what, what do we do tu dalam keadaan sebegini tu Harapan kita Trump tak dapat cetuskan peperangan sehingga tamat dia punya edah dia sebagai presiden. Pasal ini adalah satu tindakan uh, oleh uh, Trump. Waktu dia berkempen nak jadi presiden, dia tak bagi tahu kepada orang Amerika, penduduk, pengundi Amerika, bila aku jadi presiden, aku akan Uh, apa nama, tamatkan demonstrasi jalanan. Dia tak kata, tapi lihat apa yang dia buat. Jadi dia juga uh, ada niat tak baik tapi tak cerita sehingga dia dapat jadi uh, presiden. Uh, lihat apa yang dia buat sekarang, barulah ada tuduhan, oh uh, Trump is a dictator. Kalau dia dictator, saya tak fikir Uh, kalau dia sebut semua ini, saya tak fikir dia akan jadi presiden. Tapi dia sembunyi benar tu. Uh, bagi saya dia waktu dia bertanding, saya tak percaya dia ni boleh jadi a good president. Tapi uh, Kamala pun bukanlah kuat sangat. Jadi uh, kalau ada kandidat yang lebih kuat daripada Demokrat saingan Trump tak menang. Tapi itu um, orang Amerika dia pilih kerana parti. Kalau Republican, Republican lah. Tak pedulilah Republican curi duit kan. <laughs> kita tengok bila ada parti, kita ahli parti. Orang pemimpin curi duit pun okey lah. Abang lah. parti yang sama ya Tun. So okey Tun, Thank you very much Tun. On that note kita apa ni? Kita pun habis masa Tun. So terima kasih kerana bersama kami lagi Tun dalam podcast Tun. So kita harap dapat buat lagilah Tun lagi in, in the future. Terima kasih banyak Tun. Okay. Yeah, terima kasih.